Assalamualaikum. Assalamualaikum, selamat pagi. So hari ini sesi kita hari ini kita akan tengok topik kita adalah 3 tips untuk mengendalikan keuangan peribadi. Assalamualaikum, selamat pagi untuk yang join. Dengar suara saya? Tolong tag rakan-rakan anda dan juga share video live ini supaya masing-masing dapat manfaat. Okay. So, topik kita hari ini adalah 3 tips untuk mengendalikan keuangan peribadi. Okay, harap suara saya jelas. Boleh komen kalau jelas. Sementara kita tunggu kawan-kawan yang lain. Okay, kalau anda ada persoalan ataupun ada pertanyaan ataupun topik yang anda mahu saya kupas, feel free untuk tolong komen di ruangan komen. So, saya akan jadikan topik dalam kita punya sesi-sesi akan datang. So, Alhamdulillah hari ini hari ke-6 sesi live di page ini. So, harapnya ada manfaat untuk anda semua. Kita panjang-panjangkan ilmu di sini dan tolong apa yang perlu anda buat adalah buat take note, to-do list, buat to-do list dan terjemahkan dalam tindakan. Okay, so topik yang kita cover adalah dari sudut pengurusan bisnes kecil especially, tentang keuangan, tentang accounting, dan juga hari ini insya-Allah kita akan cerita tentang 3 tips untuk mengendalikan keuangan peribadi. Okay, Aida, terima kasih join. Jelas, Alhamdulillah. Okey, tolong share ya. Tolong tag kawan-kawan. Kawan-kawan yang anda rasa perlu tahu tentang bagaimana untuk mengurus keuangan peribadi. Okey. Minta tolong anda yang baik hati, tolong tulis di ruangan komen apa yang saya akan share, tips-tips yang akan share ni supaya ada manfaat untuk semua. Okey. Tips pertama adalah kita mesti ada bajet. Mesti ada bajet. Okey, ramai daripada kita jarang menulis pendapatan dan juga perbelanjaan. Ini untuk kita cerita hari ini tentang topik peribadi ya. Tentang bagaimana kita mengurus keuangan peribadi. So biasanya kalau dalam keuangan perniagaan kita ada simpan kira, kita ada dokumen, kita ada sistem filing. Tapi bagi peribadi dia agak mencabar sebab kita tidak diajar daripada kecil untuk menulis, untuk merekod. So apa yang perlu kita buat adalah pastikan bahawa setiap diri kita ni ada habit untuk at least tahu berapa banyak duit yang kita ada dan juga ke mana dan juga berapa banyak perbelanjaan yang kita harus keluar. Okey, saya secara peribadi, saya menggunakan apps. Dulu saya pernah try guna manual, guna buku nota, tapi cuma seminggu untuk kekal. Attempt kedua juga seminggu. Masuk minggu kedua memang totally surrender. Okay. Saya sejak 2014 saya guna satu apps di Facebook dipanggil Daily Money. Ini memang saya share dengan student saya dalam kelas. Daily Money. Daily Money itu apps tentang keuangan personal. Apa pendapatan kita, berapa pendapatan kita dari sumber mana dan perbelanjaan mana. Dan bagus dia ada report. So, kita boleh tahu, macam contoh saya ada data daripada 2014 sehingga kini berapa perbelanjaan, berapa pendapatan. Perbelanjaan tu ke mana? Kita boleh tengok report tu harian, mingguan, bulanan, tahunan dan keseluruhan history kita guna kita punya apps tersebut lah. So, di dalam App Store, dalam Play Store, Google Play ada terlalu banyak apps yang boleh membantu kita menguruskan keuangan. Okey. Kenapa perlu apps? Supaya kita boleh buat bajet. Contohnya,
apa yang perlu dalam bajet ni? First, kita kena tahu kita punya pendapatan. Pendapatan kita tu datang daripada mana? Ada berapa sumber pendapatan? Mungkin kalau bekerja, mungkin gaji. Okay. Mungkin waktu PKP ni, duduk di rumah, sudah start dengan bisnes. Bisnes kecil-kecilan. So, ada 2. So, ada 2. Mungkin kalau kita ada sewakan rumah. Ataupun sewakan bilik. So, ada income ketiga. So, ketiga-tiga pendapatan ini kita letakkan dalam jumlah pendapatan. Kita ada estimate every month berapa banyak yang kita akan dapat. Okay. Kemudian, ini biasanya kita tahulah. Kita boleh agak berapa setiap bulan sebab dia tidak lari jauh. Yang cabaran dia bab perbelanjaan. Sebab perbelanjaan ni, dia biasanya keluar kawal. Kita ada impromptu punya buying. Okay. Kita sukar untuk kawal. Jadi, apa yang kita perlu buat adalah buat bajet. Bila buat bajet, maksudnya kita senaraikan apa perbelanjaan every month yang kita akan buat. Contoh, perbelanjaan untuk rumah berapa, untuk minyak kereta anggarannya berapa, untuk toiletries, makan di luar. Okay, so kita ada pecahan-pecahan tertentu. Jadi setiap bulan letak bajet berapa banyak anggaran dia. Dan setelah gunakan apps begini, kita buat bajet, kita just key in setiap perbelanjaan tu, kita akan bandingkan the actual budget dengan yang sebenar. Jadi bila kita nampak keadaan sebenar, kita tahu di mana kebocoran tersebut dan cuba adjust penggunaan wang kita ataupun consumption untuk perbelanjaan tersebut. Ada yang thank you, apps Daily Money banyak bantu berapa perbelanjaan. Betul, ada saving. Tanya. Okey, terima kasih. Terima kasih Dayang sebab share, sebab guna apps tu. Saya tidak ada kaitan dengan developer apps tu. Cuma bagi saya apps tu sangat bagus, sangat membantu saya. Sebab kita nampak jelas kita punya perniagaan, kita punya business income, kita punya personal income tu dari mana dan perbelanjaan tu ke mana. So, kita nampak jelas pattern perbelanjaan kita dan macam mana untuk kita cari solusi untuk perbelanjaan lebih bayar. Okay, so terima kasih Ida, tolong jot down di situ. Okay, so buat budget first. Thank you. Yang kedua, kita buat kita jaga cara kita menggunakan wang. Biasanya menggunakan wang ni, bila kita menggunakan wang, normal kita dapat duit, kita terus belanja. Okay, sebenarnya dia ada proses dia. Ini amalan saya sendirilah. Okay, apa yang saya buat ini, first bila dapat duit, kita sedekah dulu. Okay, sedekah berapa terpulang masing-masing. Ikut kemampuan masing-masing. Okay. Ada kawan saya sehingga mencecah 1/3 daripada pendapatan yang dapat. Ini peribadi ya. Okay. 1/3. Lepas kita sedekah. Kenapa perlu sedekah? Sedekah ni sebab kita mau keberkatan. Okay, arwah mamak saya selalu cakap, sedikit tapi berkat. Sebenarnya lebih baik daripada banyak tapi tidak berkat. Sebab berkat tu sedikit lebih daripada mencukupi. Kalau tidak berkat, banyak pun dia tetap akan keluar cepat daripada kita. Tidak akan mencukupi. Jadi kenapa perlu sedekah? Sedekah tu supaya berkat. Okay, pendapatan tu berkat. Lagipun sedekah itu amalan yang sangat mulia. Okay, dan ia perkara yang paling susah untuk dibuat. Untuk amount yang besar. Jadi bila kita mau work smart, bagi saya work smart, kita menambah keberkatan, kita sedekahkan dulu. And then lepas kita sedekah, baki tu kita ambil sedikit untuk simpan. Okay, simpanan tu kalau saya cuba untuk permulaan lah. Maybe anda boleh buat 5%. Okay, kalau macam saya cuba untuk 10% simpan. At least ada something for rainy days. Okay, especially dalam keadaan sekarang. Okay, so wang simpanan ni, ini simpanan kecemasan. So dia ada target dia. Simpanan ni adalah untuk simpanan kecemasan 6 bulan perbelanjaan kita.
jumlah 6 bulan. So kalau kami kalau kita perlukan kita kena tahulah kita punya perbelanjaan tu berapa. So kalau 1 bulan perbelanjaan katakan 2,000, so 6 bulan kita punya target adalah 12,000. Okay. So kena tahu berapa portion dia. Kita yang decide. It's okay. Sebab setiap orang kantung dia, poket dia, pendapatan dia tidak sama. Perbelanjaan dia tidak sama. Jadi kita kena decide. So first kita sedekah dulu. Lepas sedekah kita simpan. Lepas simpan kita bayar hutang. Okay, kita bayar hutang. Bila kita bayar hutang, ini yang kena pastikan sebab ramai orang tidak menulis hutang. Kita tulis hutang, list down hutang tu ada berapa. Hutang tu dengan siapa. Okay, dalam keadaan PKP kita of course kita ada moratorium, tidak perlu bayar loan selama 6 bulan. Okay, tapi hutang kepada manusia, kepada individu still kena bayar. Okay, still kena bayar. So tidak ada orang cakap pengecualian. So apa yang perlu anda buat adalah just list down hutang-hutang amanah yang kita ada ni, komitmen setiap bulan, and then tulis berapa setiap bulan. Jadi kita ada anggaran daripada jumlah pendapatan yang kita dapat, berapa banyak yang kita dahulukan. So sekarang ni dalam keadaan moratorium, kita tidak perlu bayar. Tapi bila kita tidak perlu bayar pun, duit tersebut jangan di-spend untuk benda yang tidak perlu. So kita simpan sebab selepas moratorium masih ada wang yang perlu keluar untuk pembayaran hutang-hutang tersebut, especially hutang kepada individu. Okay. So first kita sedekah, second kita simpan, third kita bayar hutang, dan last kali baru kita berbelanja. Baki tu berbelanja. Normal practice kita belanja dulu, hutang tu kemudian. Kan? Tapi apa yang kita perlu buat sebenarnya, kita dahulukan dulu sedekah, kita dituruti dengan simpanan, bayar hutang, dan baru kita berbelanja. Okay, nampak begitu? Maksud dia, bila semakin besar kita punya hutang yang perlu dibayar, komitmen bulanan yang kita perlu bayar, semakin kurang kita berbelanja untuk benda-benda lain, untuk pribadi. So, di situlah nampak jelas bahawa kita sebenarnya perlu kurangkan berhutang. Okay, kurangkan berhutang. Saya tahu bukan senang untuk tidak berhutang dalam keadaan sekarang. Tapi ada satu perkara yang ramai orang lupa adalah perkataan dipanggil menabung. Okay, menabung. Okay, ada benda yang kita perlukan boleh tangguh. So, bila boleh tangguh, ada masa untuk kita mulakan menyimpan. Sebab bila kita menyimpan, kita tidak perlu menanggung sakitnya selepas berhutang tersebut. Kita dapat barang, contoh kita beli barang secara ansuran, betul, kita dapat duit tu. Kita dapat barang tu. Dapat barang, memang kita happy, kita suka, tapi selepas tu kita still ada komitmen untuk bayar setiap bulan. Tapi kalau kita menyimpan, bayar, dapat barang, kita boleh enjoy barang yang kita beli tersebut tanpa perlu memikirkan hutang-hutang selepasnya. So, itu kaedah yang ramai orang tinggalkan sekarang. Of course, kita terpaksa untuk berhutang untuk beli kereta, beli aset, beli rumah, kan? Sebab itu tidak ada pilihan sebab amount yang besar. So, kalau selagi boleh menabung, menabunglah. Okay? So, itu tips nombor 2. Tips pertama tadi, kita mesti ada bajet. Yang kedua, mesti ada cara tersusun dalam menggunakan keuangan. Assalamualaikum. Terima kasih join. Tolong share dengan kawan-kawan. Kita punya live ni tidak lama, sekejap saja. Jadi ramai yang mungkin terlepas sesi live. So, tolong share dengan kawan-kawan. Okey. Tips yang terakhir, kita mesti ada matlamat keuangan. Okey, matlamat keuangan ni sangat penting sebenarnya. Sebab kita kena tahu hala tuju kita. Kita ni mau apa? Kita ada impian. So, macam mana untuk capai impian tersebut? Dan setiap impian tu perlu ada duit. Okey, contoh. Kalau mau beli rumah. Mau beli rumah, at least kena sedia deposit. Okay. Deposit at least 10%. Lepas tu, dengan macam-macam lagi legal fees, apa semua tu, semua keluarkan duit. And then, masuk rumah baru, kalau sudah dapat, lulus loan, dapat kunci, masuk di dalam, kena renovate. Mungkin perlu renovate.
at least dah kena beli perabot di dalam. So itu semua perlukan duit. So kita kena jelas apa benda sebenarnya yang kita mahukan dan bila mau beli rumah. So andaikan kita anggarkan siap-siap rumah tu berapa bilik dan berapa bilik tu sebenarnya berapa banyak berapa nilai rumah tersebut. Berapa nilai rumah tersebut di pasaran. Okey, jadi kita kena siap-siap anggarkan berapa banyak wang yang kita perlu keluarkan. Okay, at least untuk deposit, untuk permulaan, proses permulaan tersebut. Okay. Sama juga contoh dia, kalau mau pergi, katakan pergi melancong. Lepas ni lah, of course sekarang tidak boleh pergi melancong atau pergi umrah. So, survey harga dulu, package, travel tu, berapa banyak wang yang kita perlu untuk travel. And then, berapa banyak berapa banyak untuk belanja di situ pula. So, kalau rasa melancong itu ataupun pergi umrah ataupun pergi haji, itu kita punya impian, just jot down bila. Okay, anggaran dia. So, kita bersedia lebih awal, bukan on the spot. So, itu sangat penting supaya kita jelas apa yang kita perlu buat. Okay, so, kena ada matlamat. So, saya ulang balik, poin kita ada 3 tips untuk mengendalikan keuangan peribadi. Okay, so yang pertama, mesti ada bajet. Kita kena tahu kita punya duit aliran masuk dan aliran keluar. Pendapatan kita ada berapa punca, setiap bulan dapat berapa dan keluar itu ada berapa, ke mana, berapa portionnya, berapa banyak. Kita kena tengok bocornya di mana. Sampah yang kita beli berapa banyak setiap bulan. Langganan yang kita just langgan tapi tidak gunakan, kita bayar saja every month, berapa banyak. So, benda ni kena jelas. Okay, yang kedua, kena ada cara tersusun untuk mengendalikan keuangan. So, proses menggunakan keuangan duit tu, first, bila dapat pendapatan, kita sedekahkan dulu. Lepas sedekah, kita simpan. Kita simpan ikut portion yang kita perlu. Lepas kita simpan, kita bayar hutang dan kemudian kita belanja. Okay, kita belanja. Ikut urutan tersebut. Cuba ubah suai kita punya pattern perbelanjaan. Kemudian yang ketiga lah sekali mesti ada matlamat keuangan. Kita kena jelas 10 tahun kita mau ada apa, 5 tahun kita mau ada apa, 3 tahun, 2 tahun, setahun, tahun ini apa yang kita mau beli, apa yang kita mau capai. So, kena jelas dan kena of course ada ilmu macam mana untuk pergi dapatkan matlamat-matlamat yang kita mahu tersebut. Kena ada time frame, letak tarikh kalau boleh. So, kita bergerak. Ada action plan, ada tindakan untuk mencapai apa yang kita mahu. So, thank you Tuan Louis join sharing hari ini. So, itu tadi 3 tips. 3 tips untuk mengendalikan keuangan peribadi. Tolong share ilmu ini kepada seramai mungkin. Kawan-kawan tolong tag nama mereka di ruangan komen. Tolong share supaya ilmu ini dipanjangkan sebab ramai mungkin dapat manfaat daripada perkongsian hari ini. So, terima kasih banyak sebab join kita punya sesi live hari ini. Jumpa lagi dalam live akan datang. Untuk insya-Allah untuk saya punya sesi live ini akan ada di dalam www.sekolahusahawan.com. So, feel free untuk masuk ke dalam ruangan tips bisnes di situ. So, dapatkan bacaan di situ. Ada banyak benda yang anda boleh share. Ada banyak benda yang anda boleh belajar daripada blog di www.sekolahusahawan.com. Okay, jumpa lagi dalam live akan datang. Terima kasih banyak sebab join. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.